nanti di mana nih kita. Arapa pula Wow, di mana kita ni? Trans. Semarak. Pasti ingat karupana, semut ingat kapandingan. Harapan dalam. Tongkat ni. Kita berada di mana? Kau tak boleh makan? Boleh. Okey, sekarang kita di puncak Bukit Pasiang. Dua tempat. Okay. Salam ambil berkat. Okey. Tahan. Salun. Okey, tahan. Selamatkan. Dengan terang. Okay. Terang.